Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang lonceng, komen, subscribe dan share. Terima kasih. Kerajaan perlu menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja bagi menyiasat isu tuntutan palsu dan penyelewengan dana program insentif pengambilan pekerja. Ahli Majlis Pimpinan Pusat Parti Keadilan Rakyat R. Yuniswaran berkata, ia bagi membolehkan siasatan terperinci dilakukan berhubung isu penyelewengan dana tersebut selain mengambil tindakan terhadap pihak terlibat termasuk kementerian, agensi dan individu yang didapati menyalahgunakan wang rakyat. Pada bulan lepas, Pertubuhan Keselamatan Sosial menggantung bayaran program penjana kerjaya berjumlah ringgit Malaysia 423 juta susulan kes penyelewengan dana oleh syarikat berstatus sendirian berhad. Pada 14 Julai lepas, pasangan suami isteri direman bagi membantu siasatan berhubung tuntutan palsu dana insentif program penjana. Sekian berita dari Sunrise Media. Jumpa lagi di isu-isu seterusnya. Panas, hangat, gempar dan terkini. Terima kasih.